تعالى دي لك يا ماما. Ya, mana aku ya? Panggillah sebuah kuih nanti. Hi. Lord. Mami. Aku ingin kuih berada. Princess lagi lah kaya. Birthday girl. Di? Birthday girl. Tak mau maya. Wajah. Wajah. Smile green. Oh wow, what a big one lagi jo. Aku pan banget ta. Enggak ada bang ke yo. Bu, ini lagi. Tuh princess aja mu, princess lo pinni kena ke. Wow, princess. Di? Cari mu. Masan jalan lagi. Wow, ang tu udah air udi lagi. Wow, udah ke orange color ni. Oh, smile kuri no. Kalau angkat room an ke, address ke, cari cerita lembu, kacang. चलो डांस करो चैटिंग अब प्रॉपर क्लास वाह अंगे कर दी वाह लके सिंबॉन लके दर्नी दर्नी का Why did you leave? Because you want to go to the house. Oh, Simon, Simon! What? Baby, baby. Can you cut the lung? Can you cut the lung? No, I did you. Did you? Can you find the car back at the end of the day? Jangan kau ni. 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 Jangan k